Okay, go. Betul. Nah. Ini terbalik ke? Terbalik. Ah, betul. Betul lah tu. Tu? Ayah. Ha. Hisap ayah. Ha, ayah. Bang. Cakap sikit. Tunggu dulu. Tunggu dulu. Okey, jap. 30. Okey, go. Okay, go. Jana bu, jana bu. Jana. Ayah mendahului. Okey, ibu pula. Come on, ibu. Juara longkang. Best. Main lagi. Nak okey dah? Okey. Juara longkang. Ni juara kedua longkang. Bye bye. Juara.